Assalamualaikum, saya Muhammad Zaki Abdul Rahman, ATFX, selaku penganjur kejohanan badminton tahunan kali ketiga. Penyertaan adalah sebanyak lebih kurang dalam hampir 80 pair, iaitu lebih kurang dalam 160 orang lah. Untuk kali ini, kita buat 3 kategori, iaitu kategori amatur, kategori veteran dan kategori trader forex. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada penaja yang sponsor untuk kejohanan tahun ini, iaitu Fast Sprint yang 3 tahun berturut-turut menaja kejohanan ATFX Badminton, dan Tivia Group for Success dan GMI serta SunEffect dan LD Bokehek. Saya berharap kejohanan ini dapat diteruskan dan mendapat sambutan daripada trader-trader forex dan peminat-peminat sukan badminton di masa akan datang.